Cho mình tả ba luôn. Info masih. Jero jero ambilin jero. Nede sedih ay. Ada tempatnya tu, mbak. Di bawahnya. Itu tuh orang semak wah. Oke. Tengah teguk. Info. Mas Pangpang, Mas Pangpang.
Mbik dah. Pawang apa ni buri? Bayar, bayar. Goreng raja, kita usah gas. Nampak boleh. Sama-sama. Nabu? Mas Dopin. Mantap lo. Terima kasih kami ucapkan kepada seluruh peserta pawai ta'aruf 1444